Satu button on di sini. On off. Kalau nak restart dia tekan ni. Kadang-kadang dia ter overheat kan. Tekan je restart. On off. Kalau boleh tu kita masukkan beras tu jangan lebih pada 20 ni. 20 ah. Kalau 30 tu 25 tu kira dah laju dah. Maksudnya motor tu laju. Ah dia. Speed kita tak air control. Tak air control. Speed dia control kat sini. Kalau dia kan keluar. Dia sat je. Tapi kita kontrol masuk dia. Macam saya cakap tadi kan, kita kena pakai yang kalau boleh yang sedang. Nombor 2. Pakai nombor 2 ni, itu baru pakai yang paling nipis sekali. Nak betul tadi, boleh kan. Itu pasang dia punya blade tadi tu, nak masuk kan. So kita boleh adjust, kalau letakkan beras dalam tu, kita buka macam tu. Ini masuk dia. Kita mampu kontrol di sini lah. Ataupun kita masuk ke sini. Atas pun boleh. Atas pun boleh, tak ada masalah. Dia kunci dia balik lah. Kalau bubur mari sini, tutup lah. Sebab apa nanti dia rabuk terbang. And then, ni buka dia di kanan ni. Okay, sekali lagi. Okay, remind. Buka dia. And then, ni dia punya mata dia. Ni mata dia. Ya, yang kosong ni luar. Sebab dia nak masuk. Ini dia nak tapis. Dia nak grinder ke ni. Ini dia punya nak pegang. Nak keluar tu. Ini. Pertama sekali kita pakai yang ni lah. Dua ni. Nanti akan dapat macam beras orang buat kasam. Mesti tengok tak? Kasam kan? Biji-biji kan? Sesuai lah kalau nak buat beras untuk kasam. Kalau nak buat goreng pisang ataupun beras kan? Sesuai. Boleh buat macam-macam lah. And then prosesnya macam tadi lah. Masukkan. Cuci tak boleh masuk air lah. Lap je. Lap je. Kalau ada air memang dia akan nampak berdaki lah. Dia akan melekat. Macam tepung melekat tepung kan. Itu je lah. Maintenance ni kalau ada problem tiba-tiba tak jalan kan. Meja dia adalah ni lah. Dia punya fuse dia. Fuse dia dalam ni kan tukar je. Itu lah. Lagi tak ada pun sangat. Yang tu dah aja. Ni on off lah. Macam saya cakap tadi kalau boleh kontrol bawah 25 lah. Dia sat je 10 kilo. Pegang tu. Aku kan lama-lama kasi lah. Sekali ni ada tu kena sejam ke stop. Kalau boleh tu setengah, kalau setengah jam kalau motor ni panas stop sat lah. Dan setengah jam 5 minit sekejap. Tu sama lagi. Tapi saya selalu buat over kilo tuan. 20 kilo. Okay, over kilo tu sejam lah. Siap. 20 kilo sejam. Tak nampak 20 kilo. Sat je pun.